So sebelum meneruskan pergi QA ini, terlebih dahulu saya Azlan Muhammad Azim, bapa kepada Muhammad Saiful iaitu anak saya, anak kandung saya, saya ingin meminta maaf kepada beliau di atas apa yang berlaku ini. Saya tidak berniat untuk menginai atau mengkhianati anak kandung saya sendiri. Saya tetap akan bersama beliau dan anak-anak saya, Tati dan juga Su, kerana mereka adalah anak kandung saya. Kasih sayang saya tidak berbelah bagi sehingga ke hari raya. Saya juga menghargai kenyataan anak saya Muhammad Saiful yang beliau masih menghormati saya dan menyayangi saya sehingga ke hari raya. Terima kasih saya ucapkan, because Allah them very much. Bukan berpanda saya menentiri parti keadilan, saya akan menyisihkan mereka. Kasih sayang saya tetap seperti dahulu sehingga ke hari raya. Terima kasih. Ada apa soalan?